perniagaan dalam talian tumbuh umpama cendawan selepas hujan. Ia bukan sahaja menjanjikan pulangan yang lumayan, bahkan turut memberi kepuasan yang tidak terhingga buat Siti Azura Azizan. Menurut pengasas Tufah Fashion and Design ini, dia memulakan perniagaan dalam talian sejak 3 tahun lalu. Ada kalanya dalam tempoh seminggu, Azura berjaya menjual 40 hingga 50 helai tudung rekaan terkini dengan dibantu 5 pekerja. Koleksi memang banyak, tempahan daripada butik-butik. Tiap-tiap bulan tu ada tudung sahaja 1,500 ke atas helai, 1,500 helai ke atas untuk tiap-tiap bulan. Dengan modal permulaan sebanyak RM500, bekas graduan Universiti Teknologi Mara ini membuka langkah menghasilkan tudung rekaan sendiri. Bermula secara kecil-kecilan, beliau kini mampu tersenyum bangga kerana berjaya memiliki jenama sendiri dan juga sebuah bengkel jahitan di Kajang. Saya bekerja dengan syarikat swasta. Sekejap je, habis kontrak, berhenti dan lepas tu minta kerja susah nak dapat kan. Dan minat, memang minat berniaga dan mula serius lah untuk berniaga. Menurut Azura, masa yang ada diisi sebaik mungkin. Daripada memotong kain, menjahit tudung dan membungkus tempahan, semuanya dilakukan sendiri. Ternyata pengorbanan Azura tidak sia-sia. Melihatkan perniagaan dalam talian kini begitu memberangsangkan, Azura merasakan keputusannya berhenti kerja bukan sahaja tepat, malah berbaloi. Keuntungan tu antara 2,000 hingga 5,000 tiap-tiap bulan. Bagi mempromosi barangan dan perkhidmatannya, Azura yang lebih senang dan selesa bekerja dari rumah turut menjadikan laman web www.tufahdesign.com sebagai medium pemasaran koleksi tudung rekaannya terkini. Jelas Azura, kebanyakan kain membuat tudung diimport dari negara Korea kerana kualiti materialnya bermutu tinggi. Mengenai harga pula, koleksi tudung jenama Tufah ini boleh didapati daripada RM50 sehingga RM100. Ini ia juga mempunyai pengedar sah di Alustar, Sungai Petani, Kedah, Putrajaya, Kelantan dan Brunei. Azura turut mengalu-alukan kaum wanita untuk menjadikan perniagaan dalam talian ini sebagai satu kerjaya yang pasti memberi hasil lumayan. Nasihat saya, kita mula pada kecil-kecilan dulu tak apa. Dan kita perlu ada skill lah, belajar. Walaupun kita tak tahu menjahit, tapi kita boleh belajar. Tips bekerja dari rumah. Sedarkah anda bahawa modal perniagaan yang berpusat dari rumah amat kecil atau tiada langsung?